Muhammad Ali Pasha ada hubungan dengan Freemason. Benda ni orang akan kata klise lah, tapi ini hakikat yang disebutkan dalam dapatan akademik. Ini bukan contoh konspirasi, contoh akademik. Memang menyebutkan memang Ali Pasha ada hubungan dengan Freemason. Cuma sejauh mana Freemason zaman itu, dasar mereka, kerangka mereka tu kita tak tahu pun nak boleh jelaskan lah kan. Lepas Ali Pasha dapat Mesir, dia control Mesir, masa tu Ali Pasha ni rasakan macam aku nak stay sini lah. Ya. Ha, ni boleh jadi destinasi pension yang baik ni. Jadi sebab dia dah jadi warrior dekat Mesir kan. Jadi dia minta kepada Osmanah dia tak mau balik Turki. Dia nak stay kat Mesir. Sebab ni selepas dia ada dah halau Perancis lah ni. Jadi Turki pun berilah kepada dia Han Aduk Mesir, Han jaga Mesir dia elok lah. Dia buat lah Mesir tu memang dia buat sungguh lah. Sebab tu dia disebut sebagai bapa pemodenan Mesir. Tapi Mat, yang bestnya ada satu peristiwa tau. Aku pernah sebut dalam siri kita sebelum ni. Iaitu peristiwa Abu Abbas As-Safah. Ingat tak masa malam dia dapat Abasyah 132 Hijrah tu. Malam tu kan dia jemput pembesar Umayyah semua makan malam pembesar Umayyah ada orang kata the last apa dinner tu lah jemput pembesar Umayyah makan malam kemudian mereka tutup pintu-pintu keluar ni dan bunuh semua pembesar Umayyah itu peristiwa 132 hijrah sebab tu lah nama dia Abu Abbas Al-Safar yang penumpah darah. Peristiwa yang sama berulang ketika mana Muhammad Ali Pasha menjadi gubernur dekat Mesir. Dalam kemudian 1802, dia jemput pembesar-pembesar Mamalik Mesir yang dulunya memerintah Mesir ke makan malam, jamuan dan semua ni lah. Ya, yeah, Mamalik memerintah Mesir sebelumnya. Tapi dia pun bawa semanya tapi dia nak hapuskan terus lah keturunan Mamalik yang dia ada ni pasal dia nak gagaskan legasi dia sendiri. Kedif nanti kita akan tengok. Jadi dia panggil semua makan malam dan dia tutup akses keluar dan dia bunuh. Aku ingat kalau geng-geng -gen Mamalik dia baca buku Kuawai, dia tak makan malam tu. Tapi sejarah yang sama berulang. Terus dikatakan sejarah ni memang berulang. Kalau buku tentang Fall of Usmania itu dan banyak buku lain lah menyebutkan tentang Muhammad Ali Pasha ada hubungan dengan Freemason. Benda ni orang akan kata klise lah tapi ini hakikat yang disebutkan dalam dapatan akademik. Ini bukan contoh konspirasi, contoh akademik. Aku temui dalam contohnya buku Pelairah Profesor Dr. Fadullah Jamil menyebutkan buku Dr. Taufik Yusuf Alawangi dalam tesis dia memang menyebutkan memang Ali Pasha ada hubungan dengan Freemason. Cuma sejauh mana Freemason zaman itu dasar mereka, kerangka mereka tu kita tak tahu pun nak boleh jelaskan lah, kan. Lebih kurang adalah cuma dia memang berjasa kepada Mesir. Dia adalah orang yang bertanggungjawab untuk memajukan Mesir sampai satu tahap Mesir lebih kaya daripada Uthmaniyah. Dia menggagaskan kerajaan dia sendiri, Kedif. Akhirnya anak-anak dia dapat tu. No. Anak dia Taufik, Ismail dia dapat. Cuma pada era dia, Uthmaniyah dah tua dah tak larat dah. Jadi ada orang duk cucuk Uthmaniyah ni, hang tengok ni, apa nama Ali Pasha buat apa di Mesir? Dia dah buat macam dia raja. Tapi Uthmaniyah pun tak larat dah nak ke benda tu. Dan nak jadi cerita, bukan nak jadi cerita, memang dah jadi dah. Masa tu dekat tanah Hijaz dengan Najat berlaku revolusi Wahabi. Range yang sama. Segala apa yang saya cerita tadi tu semuanya saya muatkan di dalam buku Al-Fustanatin 2 yang sudah berada dekat pasaran sekarang. Al-Fustanatin 2 ni merupakan sambungan daripada Al-Fustanatin 1. Kalau Al-Fustanatin 1 hari tu kita cerita daripada Sudin Osman sampai kepada jatuhnya Uthmaniyah. Yang buku ni kita sambung daripada jatuhnya sampai sampailah kepada kurun-kurun moden Masihlah. Bagi yang berminat untuk mendapatkan buku Al-Fustanatin 2 ini boleh dapatkan dekat link yang disediakan oleh MS Studio.